Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada permintaan daripada cikgu-cikgu yang minta untuk saya buat tutorial bagaimana untuk memasukkan file template pelaporan PBD ke dalam Google Form. Okay, sorry, Google Drive. Okay, jadi pertama sekali cikgu-cikgu kena siapkan maklumat lah. Okay, macam saya ni, saya dah sediakan PBD tingkat 1 hingga tingkat 4. Okay, dan dalam file saya ni, saya dah masukkan lah. Okey, 4A, 4B, 4C. Okey, sebab ada 3 kelas. Okey, dan setiap file ni, cikgu dah kena isi maklumat. Okey, isi nama, isi tak pengenalan dia, isi jantina dia. Okey, dan kalau tingkat 4 dan 5, cikgu kena siap-siap isi subjek dia lah. Okey, maksud dia, bila sampai ke Google Drive, cikgu subjek hanya mengisi TP saja ataupun tahap penguasaan. Okey, yang ni dah settle. Okey. Jadi pertama sekali kita kena buka internet lah. Okey, buka Google. Okey, dan kalau boleh kita guna account D5 lah, sebab D5 ni dia punya space, dia punya ruang tu adalah unlimited. Okey, jadi kita pergi cari Google Drive. Okey, bila Google Drive automatic lah. Okey, setiap email dia ada Google Drive. Okey, macam saya ni, saya dah ada lah filenya. Okey, file PBD menengah rendah dan juga PBD menengah atas. Okey, file ni penting supaya kita tidak pening kepala. Okey, jadi cikgu, cara nak buat file ni, cikgu pergi je dekat new. Okey, cikgu create folder. Okey, tulis situ PBS menengah rendah contoh. Okey. Kita pun terus create file. Okey, ada. Okey, dah ada. Okey, kemudian kita nak masuk bahan-bahan ke dalam file ni, kita tekan je double click situ. Okey, kemudian kosong. Okey, file ni kosong. Jadi, kita nak masukkan PBD menengah rendah tadi ke dalam file ni lah. Okey, jadi kita tekan new. Okey, kita sini ada dua. File upload dengan folder upload. Okey, file ni kita nak masukkan file tu lah satu-satu. Okey, tapi yang tu lambat. Jadi, kita masukkan satu folder terus. Okey, satu folder terus. Okey, tekan folder upload. Okey, kita pergi tempat kita simpan tadi lah. Okey, macam saya tadi, saya simpan dekat atas 1, 2, 3, 4. Okey, dan 5. Tapi dekat sini, saya nak masukkan tingkat menengah rendah saja, tingkat 1 hingga tingkat 3. Tapi disebabkan internet saya slow, jadi kita masuk tingkat 1 je lah. Okey, contoh. Tapi kalau cikgu nak masukkan semua, masukkan je lah semua. Tekan semua. Okey, tekan macam ni. Okey, tekan je lah. Okey. Tak kisahlah, yang penting cikgu masukkan. Okey. Tapi yang internet saya slow, jadi saya masukkan satu file je lah sebab, untuk buat contoh. Okey, kemudian kita tekan je upload. Okey, upload file. Okey, kemudian cikgu boleh ulang lah untuk tingkatan 2 dan juga tingkatan 3. Okey, dah ada file untuk tingkatan 1 yang saya upload tadi. Tapi belum siap lah. Okey, dah siap upload. Okey, jadi kita buka saja. Okey, ada 1A, 1B, 1C dan juga 1D lah. Okey, selesai je cikgu. Cara nak upload dah settle. Okey, jadi bagaimana cikgu nak kongsi kepada guru subjek? Okey, cikgu copy je link ni. Okey, copy link atas ni. Cikgu copy je. Kemudian cikgu masukkanlah dalam grup cikgu. Okey, grup PBS cikgu. Okey, cara nak isi senang je. Tekan je situ. Okey, bila tekan, dia automatik akan keluar macam ni. Okey, kena tunggu sekejap lah. Okey, yang ni contoh. Okey, ni rekod prestasi murid. Ha, dia keluar macam ni lah. Okey, jadi cikgu-cikgu subjek kena masukkan sini lah. Okey, kena masukkan dekat sini. Okey, masukkan semua subjek dekat sini. Sorry, masukkan TP lah. Dia ada subjek-subjek dia lah. Ini adalah untuk sekolah Arab macam ni lah. Okey, itu sahaja cikgu eh. Okey, dan untuk kita print. Okey, untuk print saya dah buat video lain, cikgu boleh tengoklah. Okey, cara untuk jadikan Google Drive kepada PDF. Okey, setakat itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.